berapa laju? Naik. Ah, tak payah pakai tali, naik je. Naik, Aika. Takut. Tak boleh naik, kena naik, kena naik. Cuba. Boleh. Ah, tengok Aika. Tinggal. Tak. Ada tali. Tinggal. Okey. Okey, jom kita balik. Ah, jom. Tinggal dia. Aika, cik tengok Sarah. Aika, tengok Sarah. Sarah naik dah. Okey apa? Pegang tali. Pegang tali. Tekan butang. Ah. Okey dah. Turun. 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 Turun.